Dia setan, dia memang ada lokasi dia. Ni kita pernah bincangkan. Dalam hadis ini disebut setan duduk di tengah laut. Kata Syekh Abu Nasir Muhammad bin Abdullah Al-Imam, dia ni ulama di Yaman. Dia mengatakan dia ada buat satu kitab tentang di mana tempat tinggal syaitan. Ini hati-hati. Kata dia syaitan ini, dia ada beberapa tempat dia menginap. Dan kita kena minta perlindungan dengan Allah lebihlah bila berada di tempat-tempat ini. Pertamanya di laut. Inna arsya iblisa 'alal bahri fayab'atsu sarayahu fayaftinuna an-nasi. Hadis Muslim. Sesungguhnya iblis dia meletakkan singgasana istananya di laut. Dalam riwayat lain di atas air, dan dia mengutus pasukannya ke tanah daratan daripada laut untuk menggoda manusia. Jadi bila nak pergi ke laut, ni cuti sekolah dekat, jangan galak sangat. Itu sajalah. Yang kedua, tempat tinggal syaitan, kandang unta. Hadis daripada Abdullah bin Mughaffal, sallu fi marabitil ghanam wa la tusallu fi a'tanil ibil fa innaha khuliqat minasyayatin. Hadis riwayat Ibnu Ahmad. Semayanglah kamu di kandang kambing. Mana boleh semayang di kandang kambing, tapi jangan semayang di kandang unta, Nabi pesan. Kerana sesungguhnya di situ ada syaitan. Sebab itu jarang kita dengar ada penyakit berpunca pada kambing, jarang. Tapi kalau Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus MERS-CoV itu memang daripada unta betul. Jadi ambil gambar sajalah, jangan duduk dengan unta. Yang ketiga, kat mana syaitan duduk? Ini paling masyhur, tandas. Sebab itu Nabi SAW kalau masuk tandas, doanya luar biasa panjang, macam doa lepas sembahyang. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah fid dunya wa dini wa ahli wa mali. Allahumma astur 'aurati wa amni wa ra'ati. Panjang doanya. Kalau kita tak dah nak baca doa sepanjang itu, Nabi doa, ya Allah, aku mohon padamu, berilah maaf, berilah kesejahteraan, selamatkan aku, berjauhkan aku, tutup aurat aku, jauhkan daripada takut, jaga aku dari depan aku, wahfiz min baini yadai wa min khalfi wa min yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzubika. Panjang tu doanya. Sebab apa? Bilik air atau tandas itu memang lubuk syaitan tu. Bagi kita hak dah tak daya nak menahan, baca je lah yang pendek. Doa yang paling terkenal, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Ya Allah, jauhkan aku daripada syaitan jantan dan syaitan betina. Maknanya di tandas laki-laki ada syaitan betina, tandas perempuan ada syaitan jantan. Doa sajalah, dia dua tu tak ada. Memang ada. Sebab itu macam saya pernah cerita, orang jatuh helikopter belum tentu mati. Jatuh bilik air beramai mati. Main-main bilik air ni bukan benda tempat main. Syaitan memang duduk di dalam bilik air rumah kita. Hatta dalam rumah kita pun kalau tak dibacakan bacaan-bacaan tu, memang syaitan jin memang banyak. Sehingga Nabi mengajar satru ma baina a'yunil jin wa aurat bani Adam iza wada'a ahduhum saubahu an yaqul bismillah. Hadis riwayat Al-Tabrani. Kata Anas bin Malik, Nabi pesan, penutup mata jin atau yang membutakan mata jin ketika anak Adam membuka auratnya adalah ketika dia membaca bismillah. Jadi bila tuan-tuan perempuan buka aurat di rumah, tukar pakaian, nak mandi, nak buat kerja di dapur, tukar saja pakaian, bismillah, butakan mata makhluk-makhluk halus yang ada di dalam rumah kita. Puan-puan lah elok baca, tuan-tuan tak baca tak apa. Tuan-tuan kalau jin tu tengok memang buta dah mata dia belum tengok, menyesal dia menengok. Itu yang ketiga. Yang keempat, tempat tinggal syaitan, perkuburan. Hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri, al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarah wal hammam. Semua permukaan bumi boleh dijadikan tempat semayang kecuali dua. Satu, bilik mandi atau tandas. Yang kedua, kubur. Maka tamsilan daripada hadis ni, kata ulama, kubur juga adalah tempat duduknya syaitan-syaitan. Tapi kita tak sebut syaitan, kita sebut hantu pocong, pontianak, begitulah. Yang kelima, tempat syaitan duduk, tempat kosong. Hadis daripada Sauban, la taskunil kufura fa inna sakinal kufuri kasakinil kuburi. Jangan kamu tinggal di tempat yang kosong, yang jauh pada orang.
Sebab tempat tinggal yang kosong dan jauh daripada orang itu sama saja kamu tinggal di kawasan kubur, kata Nabi. Hadis Bukhari. Baik tu kalau nak buat rumah lepas pencen pun jangan jauh daripada orang. Jauh duduk minta tanah tak mana-mana minta. Sebab bila terlampau jauh pada orang, sama macam duduk tanah kubur, kata Nabi. Mana ada hantu, setan, apa semua itulah. Termasuklah juga tempat kosong, hotel, chalet, resort. Minggu depan ramai nak pergi melancong. Dah tempah duduk tepi laut atas. Semua ada jemalang. Melaka tu jemalang bukit, jemalang tanah, mambang tanah, mambang air, mambang api. Semua ada mambang. Bilik tu bukannya fully occupied tiap-tiap tahun. Jadinya kadang tinggal lama. Kita duduk bawa anak kecil, bukan tak boleh pergi, baca lah benda-benda patut, baca WhatsApp, bila nak lari setan. Yang keenam, setan ni kata para ulama duduk di celah-celah bukit. Hadis daripada Ibnu Sarjis, anna Rasulullah naha an yubala fil juhri. Nabi melarang buang air di tempat lubang-lubang pada bukit. Maka orang tanya kepada Qatadah, ma yukrahu minal baul fil hujri fil juhri, kenapa tak boleh buang air di situ? Kata Qatadah, kana yuqalu innaha masakinul jin. Hadis riwayat Ahmad. Sebab Nabi pernah sebut di situlah tempat tinggal jin dan juga setan. Jadi kalau nak naik Bukit Pelindung pun minta perlindungan dengan Allah juga. Nama je Bukit Pelindung, kena minta perlindungan dengan Allah. Mana lagi setan duduk? Pasar banyak setan. Jangan geng-geng pasar marah pula kawan dia baca hadis saja. Hadis pada Salman, la takunanna in istata'ta awwala ma yadkhulu suq. Janganlah engkau menjadi orang pertama yang masuk ke pasar. Kata Nabi, kalau engkau mampu, in istata'ta, kalau mampu, jangan jadi orang pertama masuk di pasar. Sebagai pelanggan lah, mana meniaga kena pula memang kena masuk pagi. Sebagai pelanggan, jangan jadi orang pertama. Mana supermarket tu buka pukul 10, 9.45 tunggu dah. Semangat betul beli roti je. Jangan jadi orang pertama. Wala akhira ma yukhraju minha, dan jangan jadi orang paling last sekali keluar daripada pasar. Fa innaha ma'rakatu syaitan wa biha yamsibu rayatuhu. Hadis Muslim. Kenapa Nabi tak beri paling awal datang pasar, paling last balik pasar? Kerana pasar itu adalah ma'rakatu syaitan, tempat syaitan bergaduh. Situ tempat dia berperang, dia punya tempat wrestling dia. Wa biha yansibu rayatuhu, dan di sanalah setiap setan ni dia pacak bendera dia. Sebab itu Tuhan tak suka pasar. Ahabbul bilad ila Allah masajiduha wa abghadul bilad ila Allah aswaquha. Hadis Muslim. Kata Nabi, tempat yang paling Tuhan suka masjid yang kita sedang berada di sekarang, dan Tuhan paling tak suka pasar. Bukan dia tak suka orang meniaga pasar, tak, kerana pasar itu tempat setan. Bukan sebab orang meniaga, tempat setan. Sebab itu orang meniaga, orang yang membeli-beli kena berdoa bila masuk pasar, terutama puan-puan. Doalah supaya istiqamah, tetap setia pada yang satu. Nak beli satu barang cukuplah balik, jangan nak tergoda-goda lagi nak beli benda itu, nak beli ni, ngarut. Doa pada Allah. Itu tuan-tuan pun kena kawal, takut digoda setan. Itu kalau lagi East Coast Mall, Mega Mall, Contemporary, kita banyak tengok pasangan suami isteri romantik jalan pegang tangan. Kenapa pegang tangan? Kalau suami tak pegang, isteri itu rata sampai tingkat atas bawah habis dia pergi. Tu kena pegang semua, bukannya romantik. Setan banyak. Marah pula orang berniaga, baca hadis mana pula. Dan yang terakhir kata ulama, setan ni dia duduk di lorong-lorong jalan-jalan ni. Banyak setan sebenarnya. Baik tu Nabi pesan kepada Jabir, idza kana junhul laili fakuffu sibyanakum fa inna lil jin intisharan wa hafzatan wa atfi'ul masabih 'inda ar-ruqad fa innal fuwaisiqah rubbama ijtarratil fatilata fa ahraqat ahlal baiti. Nabi pesan, ni pesan untuk kita jugalah. Bila masuk waktu malam, cegahlah anak-anak kamu daripada keluar, kerana ketika itu jin sedang berkeliaran, wa hafzatan, dan dia akan mencolik mana-mana budak-budak yang dia suka. Watfi'ul masabih, matikan lampu ketika tidur, kerana sesungguhnya benda-benda fasik
itu kadang-kadang menarik sumbu lampu sehingga membakar penghuni rumah tersebut. Hadis Bukhari Muslim. Ini lampu zaman dulu lah, tapi lebih kurang kita jugalah. Kalau cas telefon ke pakai lampu, pakai extension wire panjang sangat, elok tutup lah, suih-suih nak tidur, takut berlakunya lita pintas dan macam-macam lagi. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim.